untuk menyampaikan ucapan alu-aluan beliau. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara pengurusi yang diraih uh, Sahibus Samaha Profesor Madya Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin dan isteri serta anak-anak. Barisan Jatuan Kuasa Penyelaras Program, Barisan Pimpinan Esko Kampung Utara Melbourne, wakil dari masyarakat Islam Melayu di seluruh Melbourne. Seterusnya hadirin dan hadirat, wakil yang dimuliakan dalam, dalam pada majlis ini. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana masih lagi diberi kesempatan untuk membawa bersama lagi dalam program pada kali ini. Kita berbesar hati dengan kerana Dr. Datuk Dr. Mazhar dan keluarga sudi meluangkan masa beliau yang sangat sibuk di Malaysia untuk bersama-sama dengan kita di sini untuk berkongsi ilmu dan insya Allah menjadi panduan kepada kita untuk meneruskan kehidupan berbagai sebagai seorang Muslim di negara ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian terima kasih saya ingin ucapkan kepada semua yang dapat meluangkan masa untuk hadir pada malam ini majlis ini tidak dapat direalisasikan jika tiada sokongan daripada barisan jawatankuasa yang bertugas selumus untuk menjayakan program dan sokongan daripada anda yang turut hadir Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua seluruh warga KUM dan para hadirin sekalian. Akhir, akhir sekali segala yang akhir kalam segala yang baik dat, itu datang daripada Allah Subhanahu taala dan yang buruk itu datangnya daripada kelemahan dan kekurangan dari diri kami sendiri. Hakikatnya kedua dua yang adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Saudara Jafni atas ucapan tadi. Semoga komuniti kami akan terus maju jaya sebagai sebuah komuniti yang hebat setanding dengan komuniti-komuniti komuniti lain yang wujud di Australia ini, Insyaallah. Hari pertama datuk datang ke sini, saya cuba dapatkan datuk untuk memperkenalkan beliau, tetapi. Mengikut katanya tak perlu diperkenalkan lagi kerana Datuk adalah seorang uh, Cukup diperkenalkan sebagai seorang mufti Tapi dengan izin saya ingin memperkenalkan juga lah Sikit tentang Datuk insyaAllah Tak kenal maka tak cinta Sebelum menjemput Datuk Dr. Mazah untuk menyampaikan tazkirah Eloklah kita berkenalan-kenalan dahulu dengan beliau Sahibus Samahah yang berbahagia Profesor Madya Datuk Arif Perkasa Dr Muhammad Asri Zainul Abidin atau juga dikenali dengan panggilan Datuk Dr Maza dilahirkan pada 1 Januari 1971 di Bukit Mertajam Pulau Pinang sama tempat lahir. Alhamdulillah saya pun salah di situ juga. Beliau sudah mendirikan rumah tangga dan dikurniakan 5 orang cahaya mata. Saya pun 5 juga doktor. Beliau memulakan pendidikan di peringkat sekolah menengah Di sekolah menengah kebangsaan agama Al-Irsyad Pulau Pinang Saya pun di situ juga Datuk Dan seterusnya di Koalisi Islam Sultan Lama Shah Datuk keluar 8 tahun, saya masuk 8 tahun Di Kisas, Alhamdulillah Seterusnya Datuk melanjutkan pelajaran tinggi Bermula dengan ijazah sarjana muda kepujian dalam jurusan bahasa Arab dan syariah Di Universiti Jordan Seterusnya ke peringkat sarjana pengajian Islam di Universiti Malaya dan kemudian beliau menyambung pengajian dalam bidang doktor falsafah uh, di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dalam bidang Islamic Revealed Knowledge dan Heritage Al-Quran dan Sunnah Studies. Datuk Dr Maza kini memegang tanggungjawab sebagai mufti Kerajaan Negeri Perlis. Selain itu beliau juga bertugas sebagai pensyarah uh, di Bahagian Pengajian Islam di Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang. Tanpa melengahkan masa lagi bagi meneruskan agenda pada malam ini saya ingin menjemput Datuk Dr Mazhar untuk memberikan tazkirah dan dengan segala hormatnya saya persilakan insya-Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd Pengurusi Saya tak ingat nama pengurusi Nasir, betul tu Nasir semalam Ada dua, Dr. Nasir dan Nasir Dia perkenal diri dia Campur diri saya Dalam semua session Ceramah ni Masa yang paling berat ialah Apabila orang memperkenalkan kita sebab kita rasa macam susah hati. Donald Trump pun susah hati. Sebab kadang-kadang orang itu dia puji kita. Sedangkan kita tahu bahawasanya kita tak layak untuk pujian itu. Kerana kadang-kadang of course lah bila dia nak memperkenalkan kita, dia puji kita sikit. Dan... Sebab tu saya kata kat dia tak payahlah sebut nama dia orang dah jemput saya dia kenal kot Uh, kepada Tok Pengulu lah. Bagi Tok Pengulu lah. uh, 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 Presiden uh, Saudara Jafni. Saya sebelum ni dia berhubung dengan saya dan melalui WhatsApp dan kemudian ada juga bercakap dalam telefon. Saya ingat orang dia besar. <laughs> Itu sebenarnya suara tak mewakili. Biasanya orang suara kecil pada masa. Dia orang suara kecil. <laughs> dan dia bagi tahu malam ni dia kata nak kena ada Rasulullah seperti ni kalau tidak ketar ya, saya, saya, ingat pasal apa saya ingat berdiri ni ketar sejuk ada <laughs> jawatan kuasa uh, semua penduduk uh, uh, apa, kampung utara Melbourne daripada sahabat-sahabat daripada Singapura Singapura saya dengan Singapura ni tak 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 jauh saya rasa hati saya dekat kerana pada awal saya mula aktif dalam dakwah juga saya sering juga ke Singapura saya kenal sebahagian Rosman apa Bukhari apa kan ha? sana Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah pertama saya nak ucapkan terima kasihlah terutama kepada kaum ibu saya rasa macam syurga dunia pula buka pintu ada makanan tadi tadi saya tak tahu siapa hantar kan pagi-pagi ada makan So mungkin dia tekan loceng saya tak dengar. Jadi dia ada makan dan tempat tinggal disediakan. Dan kami duduk lama juga ni walaupun saya terpaksa balik sekejap kerana terlibat dengan program TV live Astro tu jadi cuba nak mengelak malam tadi saya cuba elak memang tak ada pagi tadi macam-macam dia orang tahu pasal yalah orang macam-macam kan, ada orang mungkin yang suka kita, dia minta kita kekal sebagai juri tu dia semua macam-macam minta supaya kena ada untuk yang final jadi saya balik sekejap, insyaAllah patah balik uh, saya pergi ke banyak negara dan berjumpa dengan ramai komuniti uh, Melayu dan bercakap dengan mereka Sering kali saya selalu bila berjalan banyak perkara yang memberikan semangat, motivate kita untuk kita berjalan. Salah satunya ialah puisi Al Imam Syafi'i rahimahullah yang selalu yang disebut dalam dalam diwan Al Imam Syafi'i. Al Imam Syafi'i dia dikata, disandarkan kepadanya puisi. Kata Imam Syafi'i ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغترب سافر تجد عوضاً عمن تفارقه فإن لذيذ العيش في النصب إني رأيت وقوف الماء يفسده إن صاح طاب وإن لم يجري لم يطبه kata Imam Syafi'i ada sambung lagi nanti kata Imam Syafi'i ma fil muqami li dhi aqlin wa dhi adabin min raha tidaklah orang akan duduk pada satu tempat orang yang mempunyai akal dan mempunyai peradaban duduk rehat di satu tempat Fada'il awtan waghtarib. Tinggalkan negeri kamu dan bermusafirlah. Yakni, waktarib waghtarib ini duduklah di negeri asing. Safir tajid iwadhan amman tufariquhu, kata Imam Syafi'i. Bermusafirlah. Nah, saya kamu akan mendapat ganti sesiapa yang telah kamu tinggalkan. Fa inna ladhi fi fin nasabih. Kerana kelezatan hidup itu di dalam berpenat, bersusah payah, berpenat lelah. Jadi kata Imam Syafi'i nak nak lazat hidup ni kena kena payah. Fa inni ra'aitu uqufa al yufsiduhu. Kerana aku ni tengok air bila dia duduk setempat rosak air tu. Air yang bertakung tu rosak kata Imam Syafi'i. In sahata wa illam yajri lam yatibi sekiranya air itu berjalan maka bagus dia kalau dia tak berjalan tak bagus dia kata Imam Syafi'i <tik> wal usdu laula firaqul ardi maftarasat singa kalau tak tinggalkan tempat dia dia tak garang <tik> wal sahmu laula firaqul qausi lam yusibi dan uh, anak panah tu jika dia tak meninggalkan busarnya tidak akan mengenai sasarannya maka dengan itu orang dahulu uh, Imam Syafi'i segera bermusafir dan orang yang bermusafir dia akan mendapat pengalaman yang baru dan kehidupan yang baru dan tuan-tuan telah melakukan hal ini walaupun dalam sebab itu kita kan suka sembang dengan orang yang banyak berjalan tetapi al-Quran dia bukan saja suruh orang berjalan. Tapi dia suruh orang memerhatikan apa yang dia lihat di tempat yang baru. Tapi tentulah sebahagian tuan-tuan dah settle down di sini. Tapi ini adalah perkara yang penting dalam perjalanan hidup manusia. Sebab Al-Quran kata fasiru fil ard fanzuru. Berjalanlah kamu di muka bumi dan lihat. Kena ramai orang berjalan dia tidak melihat bukan dia tak lihat dia lihat tapi dia tidak mengambil pengajaran daripada apa yang dilihat maka apabila manusia berjalan dia lihat dia dapat kesimpulan baru dia dapat melakukan perbandingan antara satu dengan yang lain sebab itu antara keistimewaan keistimewaan ahli-ahli ilmu apabila mereka ya ke tak apa dia kata saya sejuk. Terima kasih. Di antara keistimewaan ahli-ahli ilmu, dia ada di dalam biodata mereka itu, dia panggil ar -rehal, ar-rehl, ar-rehlah fi ilm. Kembara di dalam menuntut ilmu. Karena manusia apabila mengembara, dia akan melihat pengalaman yang baru dan dia akan mendapat maklumat yang baru dalam hidupnya. Satu orang kalau dia dengar ceramah di tempat dia saja, kampung dia, dia tak keluarlah daripada mazhab dia itu. Tapi bila dia pergi tempat lain, dia dengar, dia dengar juga daripada pandangan-pandangan yang berbeza. Maka dia akan memperolehi keluasan di dalam minda dan fikiran dia. Orang, dan kemudian manusia ini mempunyai adab kesantunan hasil daripada pengembaraan dia. Antara sarjana besar di dalam Islam ialah Ibn Hazm al-Andalusi. Muhammad Ibn Hazm. Dia terkenal kerana dia dia orang Andalus. Dia menulis karya yang besar iaitu Al-Muhalla. Al-Muhalla terkenal sebagai satu kitab di dalam aliran zahiri literal. Golongan literal yang dia fikir nas tanpa di, di zahir nas dia tak mahu dia di sebalik, di belakang Nas. Tapi kebijaksanaan Ibn Hazmin Al-Andalusi uh, tidak dapat dinafikan. Walaupun uh, dia dia menangisi pada tulisannya kerana dia ditindas oleh mazhab lain. Kebijaksanaan dia tidak dihargai pada zaman dia. Tapi dia ada seorang yang bijak. Namun Ibn Hazmin Al-Andalusi dikatakan ada satu masalah pada dia. Dia punya bahasa bila rot orang Punyalah kasar Perkataannya itu keras Apabila menjawab orang-orang yang dia berbeza dengannya Sehingga orang kata Takutilah pedang hajjaj Dan lisan Ibn Hazmin Di samping kebijaksanaan dia Tetapi tajam sangat dia punya lidah dia Walaupun dia menghormati Abu Hanifah Kadang-kadang dia tahu Kaul itu kaul Abu Hanifah Patutnya dia kata salah saja tapi dia taban li hadza qaul wa liqal ilahi. Celakalah pada pendapat ini dan tuan-tuan dia sekali. <laughs> Padahal dia boleh memilih perkataan yang lain tapi tapi tidak ada siapa boleh menafikan kebijaksanaan Ibn Hazm al-Andalusi. Walaupun kadang-kadang ayatnya itu seperti dipertikaikan Al-Imam Tirmizi. Imam Tirmizi lah imam besar dalam hadis. Orang semua kenal nama Tirmizi. Abu Isa Tirmizi. Dia kata, mana Tirmidhi majhul. Siapa Tirmidhi? Tidak dikenali Dia kata, oh, orang marah dia Tapi karya dia, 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 dia Tapi orang kata salah satu sebab Ibn Hazmin itu keras Kerana dia kurang mengembara Dia banyak duduk setempat Jadi tuan-tuan yang banyak mengembara orang Singapura Kemudian jadi orang Australia Pernah jadi dua negara Pergi ke negara lain Tentulah ufuk pemikiran itu akan lebih luas daripada kebiasaan dan ilmu membawa manusia ke hadapan dan yang membawa tuan-tuan ke sini ialah ilmu pengetahuan dalam bidang apa pun maksud ilmu pengetahuan tadi saya ingat saya terlewat datang sini saya tunjuk salah seorang anak anak saya belajar bahasa Arab jadi saya tunjuk kepada dia tentang Al-Asma'i. Al-Asma'i adalah Abdul Malik bin Quraib Al-Asma'i. Beliau merupakan seorang sarjana bahasa yang yang sangat hebat. Dikenali tentang bila orang, orang belajar bahasa Arab je akan dengar nama Al-Asma'i. Macam orang belajar hadis lah, dia kena dengar nama Bukhari lah. Kan? Kerana hebatnya Al-Asma'i. Asma ini terkenal tapi saya nak cerita lain tadi saya tunjuk dia satu cerita pada zaman Al Asma'i Abu Ja'far ja Al Mansur dia ni adalah satu orang khalifah yang suka kepada syair kita tahu Abu Ja'far ja Al Mansur juga pada zaman Imam Malik ni khalifah Abbasi cuma kelebihan Abu Ja'far ja Al Mansur ni dia sekali dengar orang baca syairnya terus boleh hafal dengarnya terus boleh hafaz dan Arab dia ada kelebihan tu ramai di kalangan mereka macam Bukhari juga dia bukan Arab tapi dia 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 hebat sebab itu terkenal oh, oh saya pernah sebut tentang imam-imam yang hebat seperti Ad-Darqutni Ad Darqutni dia dia dia, dia sambil guru dia mengajar dia tulis benda lain anak murid dia yang lain kawan-kawan dia komplain dia kata kau nak belajar kau ambil yang syekh cakap kau tulis yang kau tulis yang lain kau tak dengar syekh cakap lebih baik kau keluar daripada kelas Eh. Jadi dia kata habis kelas, dia tanya. Tadi Syekh baca rupa hadis. Oh, eh, 18 hadis. Dia, dia, pasal dia bila Syekh cakap, dia tulis. Dia bukan tulis yang Syekh tu. Dia tulis benda lain. Macam sebahagian kita, pergi kuliah, orang kuliah dia main handphone. Yang lah. Tapi ada orang yang dia, dia main pun dia boleh tangkap. Dar Qutni saya kata macam itulah, lah hebatnya Dar Qutni ni Dia panggil Hafiz dunia Hafiz dunia Kata-kata Al-Imamu Zahabi Hafiz dunia Hafiz dunia Dunia dia tu, Tak tak orang boleh hafal Dia tulis kita Al-Ilal Punya hebat kita Jadi dia kata 18 Dia boleh baca balik 18 tu Dengan sanatnya Ada kekuatan ingatan Semua orang memang hebat dia lalu, kadang-kadang bukan soal kerana dia orang agama tak orang agama Memang ada, orang-orang di Mauritania, mereka kuat ingatan mereka dan Tengok orang-orang Somalia dan seumpamanya Mereka kuat, Mauritania khususnya, negeri yang terkenal Dengan kuatnya ingatan Sufian Athuri, dia katakan Kalau dia lalu kat pasar, dia kena tutup telinga dia Kalau tidak, dia, dia, dia record habis apa yang orang cakap kat pasar Kerana kuatnya dia punya ingatan So dia kata Abu Ja'far, ja saya bukan nak cerita ini tapi nak cerita yang lain tapi dah cerita lah sikit terceritalah. Ha. Jadi Abu Ja'far ja dia suka syair. Setiap kali para penyair, tentu mungkin siapa yang belajar bahasa Arab kan tahu hebatnya syair Arab ni bukan macam pantun Melayu dia pantun dua kerat je Kan? Pulau Pandan jauh ke tengah gunung cabang tiga kan. Hancur badan di kanun tanah, bunyi baik kena habis je. Dia puisi Arab ni panjang. Syair Arab ni kadang-kadang sampai berpuluh-puluh bait, kadang-kadang hampir -kadang ratus bait Arab. Jadi khalifah punya kelebihan apabila dia dengar saja orang baca, dia tangkap. Dia boleh ingat. Dia boleh ingat dia punya apa? Syair. Dia ada dua orang khadam. Satu khadam perempuan, satu khadam lelaki dan satu lagi khadimah khadam perempuan. Yang lelaki ni kalau dengar dua kali dia boleh hafal. Yang perempuan ni kena dengar tiga kali, dia boleh hafal. Jadi bila para penyair datang, Khalifah suruh baca, dia baca syair. Penyair pun baca. Khalifah kata, kau jangan baca syair yang kau tiru. Kalau kau baca syair yang kau tiru, aku takkan bagi apa ke dia. Dia Khalifah. Orang oh, takut bang Khalifah. Dia pun datang, penyair pun baca baca puisi. Baca syair. Baca-baca. Khalifah kata, aku dah tahu syair ni. Bukan dia tahu kerana dia hafal cepat. Jadi dia baca. Bila dia baca, terkejut. Ayah dia kata, bukan saja aku tahu, khadam lelaki aku pun tahu. Panggil dia. Maksudnya dia kena dengar dua kali. So dia dengar penyakit baca, dia dengar khalifah baca, dia boleh hafal lah. Bukan khadam lelaki, khadam perempuan pun tahu. Panggil. Penyakit jadi gila. Penyakit kata, oh macam mana Amirul Mukminin dia kata saya baru je buat syair ni macam mana dah ada dah orang lain boleh baca syair ni datang punya air lain baca pun jadi sama juga dia orang balik heran semua syair kita dah orang baca khalifah tahu bukan khalifah aja tahu kadam lelaki dia pun tahu kadam perempuan dia pun tahu dia alai mak cakap benda ni kepada al-asma'i dia merupakan syekh di dalam imam di dalam bahasa syekh dalam syair jadi saya nak ringkas ceritanya asma'i pergi baca masuk kat khalifah dan dia baca syair sautu safiril bulbul dia punya syair saya baca pun mungkin tuan-tuan pun tak faham saya nak faham pun kena cari syarah dia tapi bila dia baca khalifah tak boleh nak ikut tak boleh baca balik. Punya susahnya bahasa yang dia buat. Indah dan susah. Ha. Cantik dan susah. Sehingga syair itu terkenal, diwarisi sehingga zaman ini. Khalifah janji, dia kata, siapa yang baca syair yang dia tak pernah tengok, dia akan ambil ketah-ketah syair yang kontu tulis tu. Orang dulu dia tak baca, dia ingat. Dia tulis tapi dia ingat. Dia depan khalifah, dia baca. Dia baca terus daripada ingatan dia. Dia akan memarais semua syair macam dengan Quran dia memarais. Dia akan timbang buku tu dengan emas. Asma'i kata minta maaf, aku ni tak pernah duk tulis di atas kertas syair ni. Aku warisi daripada bapak aku, aku tulis di tiang. Tiang ada kat luar. Kalau kau nak angkat, empat orang boleh angkat. Pada saat Khalifah kata, wahai Asma'i, tegam muakkah engkau. Nak timbang tiang tu dengan harta Khalifah yang membabitkan harta kaum muslimin akhirnya nak timbang tiang dia tu dengan emas <laughs> jadi asmaknya kita tak apa aku tarik balik dengan syarat aku minta khalifah janganlah penanyakan punya apa-apa punya air lagi <laughs> ya. tapi saya nak cerita bukan saya nak cerita itu saya nak ceritanya al asma'i ini saya nak cerita pasal mengembara ni al asma'i ini dia masa kecil-kecil dia miskin dia miskin dia ni bukan bidang agama sebenarnya dia macam tuan-tuan dia dia profesional bidang bahasalah dia dia bahasa dia masuk dia pergi siang dia belajar Quran dia belajar hadis dia belajar sejarah dia belajar bahasa Arab belajar syair zaman tu dia muda kecil dia muda lagi dia pergi balik pergi balik dalam keadaan dia yang miskin baju dia yang buruk satu orang toki kedai tanya ya gulam budak macam ni kau ni aku tengok pagi keluar tengah hari Pergi balik kau pergi mana? Dia terpagi aku pergi mengaji Quran, aku mengaji hadis. Lepas tu aku pergi mengaji sejarah, aku mengaji bahasa. bahasa. Kau, kau buat apa kau nak belajar-belajar banyak-banyak ni? Kau boleh buat duit ke? Mari kau kerja macam aku ni. Sekurang-kurangnya aku dapat duit. Kau pergi belajar kemahiran. Kau buat benda-benda lain yang boleh mendapatkan duit. Semangat yang kata aku pun tak tahu nak jawab kat pakcik tu. Lepas tu, dia tengok keluar Ismail ini bawa kilit buku kitab dia kata banyak buku kau tu dia kata mau tak kau bagi buku-buku kau tu semua kat aku aku ada bekas besar ni aku nak tuang air air atas buku tu aku nak tengok buat keluar apa buku tu kalau tak keluar apa kau berhentilah belajar Asma kata aku rasa terhina dengan pak cik tu. Maka setiap hari aku akan keluar pagi-pagi sebelum dia bangkit pak cik tu. Dan aku akan balik dari balai mengaji. Aku pastikan kedai dia tutup dah. Pasal malu aku. Pak cik tu akhir si kutuk aku je. Jumpa aku dia kutuk. Jumpa aku dia kutuk. Sehingga Ismail dia belajar-belajar. Dia mendapat pandai. Dia ada kelebihan anak Ismail ni. Bila dia ada kelebihan. Eh oh, tu cerita Ismail lah. Cerita bila. Ha. Bila dia ada kelebihan. Satu hari orang mari cari Asma'i. Aina Asma'i? Yang mari cari ni Gabnor. Gabnor di pasar ketika itu cari dia, mana Asma'i? Aina Abdul Malik bin Quraib Al-Asma'i. Dia kata Gabnor nak jumpa. Gabnor ketika itu nama dia uh, Muhammad bin Sulaiman Al-Hashimi. Jadi dia jumpa oh. Dia kata cari aku ke? Orang tunjuk ni Asma'i. Oh dia kata ni gubernur nak jumpa kau. Gubernur ni dia pegang wilayah kecil lah, khalifah wilayah besar. Dia kata, oh teruk kau ni, kata. dengan serabut ni. Kata. Macam ni, kau pergi ni, dengan rambut panjang, baju kusut masai, dia bagi persiapan semua, kau potong rambut kau, kau elokkan baju kau, kau pergi jumpa gubernur. Dia pergi jumpa gubernur. Gubernur tanya kau semangat, dia tahu orang cakap kau pandai semua, Khalifah sedang cari guru untuk anak-anak dia. Kau mau jadi anak guru anak khalifah. Dia kata boleh ah, ha? ha, kau pergi ke Baghdad. Dia suruh aku cari. Dia pergi ke Baghdad. Di Baghdad, asmai terkenal lah, orang dekat dengan khalifah, dizamuk oleh khalifah. Orang yang jumpa pun bagi duit kat dia, bagi macam macam kaya asmai. Setiap kali dia dapat duit, dia hantar balik ke kampung dia. Supaya di kampung dia, dia buat dengan istana, dia buat, dia beli tanah, beli kebun. Jadi dia kaya lah, dia, tapi dia tak balik lah. Mungkin tuan-tuan pun sebahagian buat macam tu juga kan. <tuh -tuh> dia kaya lah. Jadi, 10 tahun anak-anak khalifah pun besar. Khalifah kata, anak-anak e -er, pun dah besar, jadi aku pun tak perlu dah guru. Tapi aku mencadangkan kau, jadi temani aku. Jadi guru aku lah Sama dengan kau, kau ada bahasa Semua Ataupun kalau kau nak balik, kau boleh balik ke negeri kau Semuanya kata Aku balik lah Khalifah kata minta Apa yang kau mau? Aku nak penuhi Dia tak ada apa lah Aku dah dapat semua Tak apa, minta lah Sekurang-kurangnya last punya permintaan, aku bagi kau apa-apa dia kata aku punya permintaan lah. Aini ini pun tabiat juga. Semua ini pun bukan ulama, agama kan. Aku minta kau hantar surat kat gubernur. Masa aku dekat nak sampai nanti, gubernur dengan semua menteri-menteri dia, esko-esko dia keluar sambut aku. <laughs> dia ada angin sikit. Manusia ni kadang-kadang dia ada harta, dia nak ada kedudukan. Ha, dia ada kedudukan, tak ada harta tak cukup. Nak kena macam tulah. Dia nak balance dengan manusia. Jadi dia kata, Oh, Khalifah tu tak ada masalah lah. Dia boleh arah dah. Sambut. Dan kemudian, satu lagi. Orang-orang di negeri aku pun kau suruh arah kau sambut aku juga. Jumpa aku dalam masa tiga hari. Tiga hari mai jumpa aku di istana aku. Dia ada istana lah. Dia macam Donald Trump lah. Dia kaya kan. Pasal dia. So, dia datang jumpa aku. Dipendekkan ceritanya, dia balik, orang sambut lah. Jangan orang jumpa, para peniaga jumpa ni Antara lah seorang jumpa, jumpalah satu orang Datang tu jumpa dia Orang lain semua panggil Ya sahib Ya, ya sahib al-khalifah Wahai kawan khalifah Wahai panggil jawatan Jawatan dia lah kan Kan Seorang mari, pakcik tu kata Ya Abdul Malik Wahai Abdul Malik Oh Aku ingat kau ni, kau bukan tukir kedai. <tik> dia kata, aku sekarang susah. Dia kata, dia kata, aku sekarang kau tengok. Oh, ya. Aku dah buat dah yang kau katakan. Aku dah ambil kitab-kitab aku ke, tapi aku tak bubuh dalam bekas. Aku bubuh dalam dada aku. Kemudian bila aku bubuh dalam dada aku, kau tengok sekarang keluar apa. Aku dah kaya. <tik> tapi dia kata, boleh tak kau bagi kerja kat aku? jadi Asmai bagi dia jadi tukang kebun Asmai pasal dia tu pun tak ada kerja. Tapi saya nak ceritanya ialah bagaimana ilmu telah mengkayakan Asmai dan di, disebut di dalam sejarah bagaimana orang ni yang dulu kata apa kau boleh buat dengan ilmu ni akhirnya ilmu juga yang mengkayakan manusia. Hadirin yang dirahmati Allah. Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala utuskan manusia kita ada bab dalam agama antara bab yang penting ialah bab hijrah sebab tu orang jadi imam salah satu orang jadi imam kalau dia dah sama baca Quran sama baca hadis aqdamuhum hijratan yang paling awal hijrah ataupun yang lebih awal hijrah kerana hijrah menentukan kedudukan satu orang walaupun asalnya hijrah itu hijrah agama maksud manusia tinggalkan satu tempat pergi kepada satu tempat yang lebih baik untuk agama dia. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam kata la hijratul ba'dal fath. Tidak ada hijrah lagi selepas pembukaan kota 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 Mekah. Sebab apa? Kerana dahulu orang berhijrah daripada Mekah ke Madinah kerana untuk menyelamatkan agamanya. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dah buka Mekah dan Mekah telah menjadi kota Islam yang ni dalam ilmu sabab urudil hadis. Saya minta supaya apa dia orang edarkan buku saya tu The important of Understanding Text and Context of Hadith tu. Um, saya tak tahu mungkin tak cukup kot tapi satu family ambil satu cukup lah. Uh, free ya buku tu. Saya pun tak bawa banyak daripada pejabat saya ceritakan. Tapi orang berhijrah, orang mula-mula orang Islam berhijrah. Kemudian Nabi kata tak ada lagi hijrah. Sebab apa tak ada lagi hijrah? Kerana Mekah telah bertukar menjadi kota Darul Islam. Dalam istilahnya Darul Islam. Darul Islam bermaksud bahawa negeri kota itu ataupun bandar negeri itu ialah negeri Islam. Dahulu dia ada Darul Kufur, Darul Islam, Dar Muahad. Dar Kufur ini ini taksim ataupun ini pembahagian yang disebut oleh sarjana silam di mana ada kota negara Islam, negara bukan Islam, negara yang buat perjanjian dengan orang Islam. Negara yang bukan Islam itu, kufur itu seperti Mekah lah. Orang nak Islam nak hidup tak boleh, dia ditindas, dia dia apa. Jadi dia nak hidup tak boleh. Maka Nabi SAW al Quran dan Nabi SAW juga menggesa supaya orang berhijrah. Maka orang berhijrah daripada Mekah, berhijrah ke Madinah. Hijrah itu dikira pahala. Dan siapa yang tak berhijrah sehingga membiarkan dia ditindas oleh musuh, dia dikira melakukan dosa. Maka para sahabat berhijrah, berhijrah, berhijrah untuk mencari satu tempat baru bagi membolehkan mereka mengamalkan agama mereka. Apabila Allah memberikan kedudukan kepada Nabi-Nya saw kekuatan, kemudian membuka kota Mekah, lagi Mekah telah menjadi kota Islam. Jadi tak perlulah orang Mekah nak pergi Madinah lagi. Duduk kat Mekah sajalah. Dahulu dia pergi bukan kerana dia cari makan, dia pergi itu kerana dia nak menyelamatkan agama. Maka Nabi kata la hijrata ba'dal fath. Tidak ada lagi hijrah selepas daripada pembukaan kota Mekah. Tak ada lagi hijrah selepas pembukaan kota Mekah. Para ulama ketika bahaskan hadis ni, mereka kata bahawasanya tak ada sebab Mekah dah tukar jadi kota Islam. Tetapi jika sekiranya satu bandar itu tidak bertukar, orang duduk di bawah satu penindasan. Lalu dia dapati bahawasanya dia tak boleh mengamalkan agamanya. Dia dapati satu daerah yang lain yang dipimpin darul Islam. Maka dia hendaklah berhijrah kepada darul Islam. Dalam konteks ketika itu, kita kena faham teks-teks agama yang kita baca ni, zaman tu pasport tak ada. Immigration tak ada. So orang daripada Mekah nak berhijrah ke Madinah anytime lah Orang Madinah nak pergi Mekah pun tak adalah sampai dekat border tu Dia tanya mana pasport kau Berapa hari kau bagi kau duduk Ni visa kau ha? Dia tak ada yang tu So had, applicable Hijrah itu sendiri Sebab tu saya selalu cakap tentang text and context Bahawa kita tak boleh memahami sesuatu text Tanpa memahami konteks dia Konteks dia Walaupun Al-Bani merupakan sarjana yang besar di dalam hadis. Tetapi apabila dia mencadangkan supaya rakyat Palestin semua hijrah keluar daripada Palestin dan meninggalkan Palestin pergi ke negara lain, ramai orang kritik dia. Kerana pertama, walaupun teks itu ada, tetapi realitinya sudah berbeza. Dahulu orang boleh pergi hijrah ke mana-mana. Tapi hari ini nak masuk negeri orang bukan senang. Siapa nak bagi kau kerakyatan? Kalau rakyat Palestin keluar, dia nak pergi hijrah ke mana? Dan kemudian bila kau keluar, kau tinggalkan negara itu, negara itu akan jadi milik mutlak lah kepada pihak-pihak uh, Israel. So orang komplain pandangan dia. Tapi saya nak ceritanya ialah, teks itu. Maka orang dalam zaman dahulu, orang berhijrah daripada satu keadaan kepada satu keadaan menyelamatkan agama. Walaupun realitinya, sebab sebelum saya nak pergi ke kesimpulan yang saya nak cakap tentang hijrah ni, realitinya zaman sekarang tak ada lah. Kita ada negara orang Islam Malaysia ke Saudi ke ada apa ke Tapi kita ada negara yang kita pakai kata negara bukan Islam Macam Singapura, macam sini lah tetapi kadang-kadang orang Islam lebih boleh hidup di negara bukan Islam. Lebih daripada di negara Islam sendiri. Dalam sebahagian keadaan. Ramai orang ketika sebelum berlaku Islamofobia secara besar-besaran. Kita lihat bagaimana ramai para pendakwah terpaksa lari ke negara barat Dan mereka dapat buat aktiviti mereka melebihi Daripada buat di negara orang Islam sendiri Di negara Arab sebahagian Zaman Saddam Hussein Penindasan dia Zaman Hafid al-Assad Bapak kepada Bashar sekarang Penindasan dia Sehingga ramai orang lari dan pergi duduk di UK Pergi duduk di US Pergi duduk di negeri-negeri negeri, di Germany Di, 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 di Perancis untuk di France, untuk mendapatkan suaka politik dan mereka dapat beraktiviti sehingga Islam berkembang di sana ini menyebabkan sebahagian sarjana menyatakan bahawasanya perkataan negara Islam dalam konteks dar Islam dan dar kufur dar Islam dan dar bukan Islam hampir tidak relevan pada zaman ini disebabkan kerana kadang-kadang keadaannya berbeza melainkan satu keadaan macam memang kau pergi negara tu dia tanya betul-betul orang -betul Islam seperti orang di Rohingya sekarang, Burma sekarang. Tapi kadang-kadang ada orang Malaysia datang sini dia lebih dapat menghayati agama dan lebih bebas untuk belajar. Umpamanya, ada orang duduk ke sebahagian negeri kat Malaysia ke mana nak belajar tak boleh, kena belajar satu mazhab tu je. Lain daripada tu kau kena. So dia tak boleh terbuka. Dia pergi ke negara bukan Islam. Dia orang tak ganggu untuk solat. Saya, saya juga. Sebab tu semalam saya minta nak pergi. Hari ini pun saya dah pergi tiga masjid. Saya semalam dua masjid, semalam satu masjid. So, kis, kis saya suka melihat bagaimana orang Islam dengan penuh kreativiti dan keadaannya, dia berinteraksi dengan realiti. Ini adalah realiti yang ada. Dan ini adalah realiti yang mesti kita cuba buat untuk membolehkan kita mengamalkan agama. Orang selalu melihat tentang satu sudut saja. Sebab tu saya selalu sebut tentang peristiwa Najashi. Najashi merupakan Maharaja Habsyah. Najashi, dia menganun Islam. Tapi dia tidak berhijrah kepada Nabi SAW. Dia tak berhijrah. Dia merupakan Maharaja Habsyah. Apabila Nabi SAW hantar orang Islam pergi sana, kita baca dalam sirah Ja'far bin Abi Talib berdialog dengan Najasyi. Setelah berdialog dengan Najasyi, Najasyi seorang Kristian. Akhirnya dia menerima Islam dan dia menyembunyikan Islam dia. Dia sebagai pemerintah Habsyah, Abyssinia, dia tak bagi tahu kepada menteri-menteri dia kena dia bagi tahu dia memang kena. Dia tak bagi tahu tapi dia kekal sebagai seorang Islam. Dia yang membayar mahar Ummu Habibah Apabila Ummu Habibah suami dia Tanassar masuk Kristian Dan pada zaman Nabi juga ada orang sahabat Yang kemudian dia tak sahabat lah Bila dia dah masuk Kristian Dia pergi ke sana hijrah kemudian dia masuk Kristian Dia tinggalkan Kemudian Nabi SAW berkahwin Dengan Ummu Habibah Iaitu anak Abu Sufyan Ini keistimewaan politik Nabi Dan Nabi ni Dia kahwin dengan anak Abu Sufyan Abu Sufyan masa tu musuh Islam Nabi berkahwin dengan uh, dengan, dengan Safiyyah binti Huyai bin Akhtab Safiyyah binti Huyai adalah merupakan seorang wanita Yahudi. Bapa dia Huyai bin Akhtab merupakan kepala Yahudi yang lawan Nabi di, di Madinah. Tapi Nabi kahwin dengan anak dia. Tawan dan kahwin dengan anak dia. Sebab tu Nabi tak pernah ada permusuhan pribadi dengan mana-mana uh, uh, bangsa dan mana-mana keturunan yang yang dibantah ialah perangai. Sebab tu Nabi kahwin dengan Ummu Habibah. Ummu Habibah ketika itu dia dia dihijrah. Siapa yang bayar mahar? Najashi yang bayar mahar. Mahar Ummu Habibah tu Najashi bayar. Bagi pihak Nabi. Jadi dia kahwin di sana tu. Baru Ummu Habibah balik ke Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di uh, di uh, balik ke Nabi yang berada di Mekah uh, di Madinah. Najashi mati. Rakyat dia tak tahu kata dia masuk Islam. Nabi kata mata al-yawm ar-rajul salih akhukum ashamah. Faqumu wa sallu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Pada hari ini telah mati lelaki salih uh, ashama. Kamu semua bangkit dan salat. Itulah salat ghaib yang pertama dan itu saja bab salat ghaib yang diriwayatkan dalam hadis. Di mana jenazahnya berada di Habsyah Orang semua sangka Kristian dia diuruskan secara sana tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat bangun solat ghaib untuk dia di Madinah dia Nabi tak suruh dia hijrah sebab apa kerana dia duduk di sana itu lebih memberi manfaat daripada dia balik dia menyertai Nabi ke Madinah kerana kalau dia menyertai Nabi ke Madinah dia tinggalkan kedudukan dia orang Islam yang ada sana terdedah dan orang Islam ada di sana tak dapat perlindungan uh, pelindungan. Bahkan dia sendiri itu merupakan seorang raja yang tidak zalim. Sebab tu Nabi SAW sebelum Najasyi masuk Islam. Nabi kata, Izhabu ilal habasyah. Fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Pergi ke Habasyah. Kerana di sana ada seorang raja yang tidak dizalimi di sisinya seorang pun. Ketika itu Najasyi masih lagi seorang Kristian. Nabi tidak menyatakan bahawa syarat adil mesti Islam. Dia tak dia masih Kristian. Nabi kata dia tak dizalimi di sisi dia seorang pun. Maksudnya Islam mengiktiraf ma keadilan daripada mana saja ia dia berada, daripada mana saja ia dilakukan. Ini universality of Islam. Keluasan Islam ini. Hendaklah kita lihat terutama kita orang Islam ni. Sebab tu dalam dunia Islamophobia sekarang ni kita hendaklah mengelakkan memahami nas secara sempit tetapi hendaklah melihat memahami nas secara lebih global supaya kita dapat menjadi satu ummah yang memberikan kesan yang positif di mana saja kita berada maka najis najis tak berhijrah nabi tolong solat lagi untuk jenazah dia nabi kata matal yaum akhukum ashama arrajulus salih rajulus salih laki salih saudara kamu ashama nabi tak kata ini telah Orang lain temu hijrah, dia tak hijrah, fikir kepentingan jawatan dia. Tak ya, ada. Kerana itu satu kebaikan. Dan ini agama dalam kerangka yang luas ini. Dan Nabi SAW sebut. Tapi saya nak sebut hal ini, saya nak ceritanya bahawasanya, bagaimana tuan-tuan telah pergi ke satu tempat. Saya tahu, tuan-tuan datang ke sini, tentulah purposely dia, bukan uh, soal kehidupan dan seumpama. Tetapi bagaimana nak membolehkan environment baru ini, agama itu lebih baik daripada agama daripada tempat kita sebelum daripada ini. Kena sebahagian daripada environment itu kita yang membentuknya. Sebahagian daripadanya kita yang memberikan image tentang Islam ini. Sehingga walaupun orang selalu rasa lemah semangat melihat apa yang berlaku pada dunia Islam hari ini. Tetapi orang-orang Islam yang berada di dalam masyarakat, minoriti Islam, sentiasa lebih baik kadang-kala kadang-kala lebih baik untuk represent Islam daripada majoriti Islam kadang-kadang orang yang duduk di negara yang dia tahu surrounded by non-muslim dia lebih kadang tahu membawa image dia daripada orang yang kadang-kadang duduk dalam negara orang Islam kita duka cita ini saya kita bukan ceramah lagi apa lah. Berapa ni ni sejak ni Habis ya masa ya, ha? Saya, kita duka cerita kadang-kadang orang Islam ni. Kan kita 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 cakap pada dunia ni Islam sebagai way of life, cara hidup. Maksud, tapi kalau orang pergi ke dunia Islam, dun, negara mana yang nak tunjuk Islam bagus? Pergi uh, Donald Trump puji Pakistan tu hari ni. Saya pun tak tahu kenapa dia puji. Hari itu nampak macam sakan sangat Tapi kalau kita pergi ke Pakistan Kita tahu Daripada airport Sampailah ke Macam-macam perkara Kita akan tengok Bed kita belum tentu selamat Barang kita belum tentu selamat Minta maaf lah kan Bukan, Bukanlah salah orang Pakistan Bukan semua orang Pakistan tak baik Ramai yang baik Tapi realitinya Indonesia sekarang lebih cuba ke arah yang lebih baik tapi kita pun tahu keadaannya hampir-hampir sama kan kebersihannya kita sini orang pergi tengok binatang bersih sungai dia sungai di negeri-negeri orang Islam tapi kita cakap Al-Quran Allah Taala suruh tengok alam Islam ini sebab tu gerakan hijau green dan seumpamanya tak didokongi oleh orang Islam tebang balak di Malaysia sekarang isu tebang balak balak Kelantan lah apalah semua kan lah. negara-negara bukan Islam kadang-kadang lebih prihatin nas-nas agama nas kalau di dalam khutbah macam-macam nas ada tapi gagal untuk membawa imej Islam Nabi kata man qata'a sidratan Sawaballahu Allah ra ra'suhu fil nar dalam hadis riwayat kalau Abu Daud siapa potong pokok bidara Tuhan rejam kepala dia dalam neraka Kata Abu Dawud, kerana pokok bidara merupakan satu pokok yang rendang. Yang mana orang berteduh, haiwan berteduh. Dan Nabi tak mahu orang potong pokok-pokok seperti ini. Kerana ia memberikan perlindungan kepada manusia. Tapi kalau tengok semua tentang alam sekitar, tidak didokongi oleh dunia Islam. Jadi imej yang kita nak bawa, walaupun orang dapat baca Quran dan tahu Quran bagi tahu banyak benda good things tentang Islam tapi bila orang pergi kepada masyarakat Islam orang sukar nak melihat agama itu maka kadang-kadang orang tidak ada kesedaran mungkin duduk dalam dunia orang Islam indeks rasuah dalam dunia ini kita cakap Islam orang Islam ni makan tu kat Malaysia dulu termakan coklat ada unsur khinzir ke apa sebulan cakap bab tu tak habis Rumah. Kalau rasuah. Bertebaran yang membelanya. Karena. Kalau tengok. Corruption Index. International Corruption Index. Kita tengok. Negara orang Islam semua. Puluh-puluh ke bawah. Kena kira daripada bawah. Baru nampak Hebat. Singapura antara yang bagus sebenarnya. Walaupun ada benda Tapi dari segi pengurusan, good governance. Kerana orang Islam semua yang cakap wuduk, bagus dia cakap wuduk, bagus, bagus dia cakap solat. Tapi kita kena cakap soal bagaimana menjadi wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Yang demikian itu kami jadikan kamu umat yang wasat. Umat yang contoh. Bagaimana hal ini? Wuduk semua kita boleh bahas bab macam mana nak semayang, nak gerak jari ke, nak diam ke. Ini semua kita boleh bahas. Kan? Tak apa, bagus kita tingkatkan sunnah dalam hal itu. Tetapi untuk represent, karena sahabah radiyallahu anhu mereka bukan sahaja masalah mereka salat, tapi mereka telah berjaya membawa Islam itu kepada manusia. Dan ini adalah merupakan tanggungjawab yang besar yang saya, tuan-tuan semua, terpaksa lakukan apabila kita berada tu utama di dalam masyarakat ini. Kita merupakan imej agama kepada manusia ni. Orang tahu kita beraman baik dan kita Muslim. Kena lebih bagus daripada duduk dalam, bukanlah dalam masyarakat Islam yang tak memberikan apa-apa imej daripada, daripada kita duduk dalam masyarakat yang di, kita minor, minoriti tapi kita sentiasa represent agama dan orang sentiasa dapat melihat keindahan agama melalui kehidupan kita masyarakat Islam ini insyaallah. Terima kasih banyak. Jeff ni kata setengah jam, saya dah terlebih. Terima kasih banyak di atas uh, jemputan ini dan insyaallah kita. Kan kita akan mula. Hari ini dia kata ni je. Pasal dua hari tak pegang mikrofon dia terlebih masa sikit. Ha, tak ada soal jawab mana ni? Ha? Okey terima kasih banyak insyaallah saya sekali lagi ucapkan terima kasih ke hospitality saya memang uh, yang bagus yang diberikan pada saya dan family saya rasa sangat berterima Hanim bagi saya duduk rumah dia kan rasa macam rumah sendiri pula tuah tu rumah datang saya so. oh. dan terima kasih banyak yang bagi makan yang menyumbang yang macam-macamlah kepada membolehkan program ini uh, possible uh, berjalan uh, dengan baik dan uh, insyaallah kita akan ada sesi lagi dan saya ni kadang-kadang saya cakap terus terang saya kelemahan saya ada banyak juga benda saya boleh ingat tapi kadang-kadang saya tak ingat orang ni dia kena bagi tahu suka so, kadang-kadang bila sembang lama tu saya ingat kadang-kadang saya tengok muka orang ramai kan Merata tempat tengok. Jadi kadang orang tu kata, eh, Tuan Asri ni, dulu dah jumpa dia, dia buat tak ingat pula. Bukan buat tak ingat, memang tak ingat. Tu dia kena bagi, ni saya ni dulu jumpa di Melbourne. Ah, baru lah, okay, okay, okay. Sebab saya ingat Brisbane ke Melbourne ke Sydney ke, dua tiga tempat. So, bukan kata menyombong, tapi kira-kira terlupa so bila datang tu sembang-sembang ha, kalau macam Jafni tu ingat lah kan dah berapa kali dia sembang aku tak ingat juga melampau lah <laughs> so terima kasih banyak so saya ingat komunikasi ni kita saya datang sini kita bersahabat insyaAllah kena sembang lah sembang baru kadang-kadang baru kita dapat dan family saya juga kita uh, dapat berbual insyaAllah bila pergi ke Malaysia juga sila datang insyaAllah ke Perlis lagi mana saya masih mufti di situ hmm. InsyaAllah Terima kasih banyak sekian Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah majlis mengucapkan jazakumullah khairan jazak kepada Datuk Dr. Mazah atas penyampaian tazkirah itu tadi. Semoga kita sama-sama beroleh manfaat atas nasihat-nasihat agama dan menjadi peringatan untuk kita sebagai manusia biasa yang sering lupa dan sentiasa perlu diperingatkan insyaAllah. Untuk makluman semua, saya ingin menyampaikan beberapa pengumuman penting tentang program ceramah umum kita esok. Majlis pada esok hari masih lagi di tempat yang sama iaitu di sini. Dia akan bermula pada jam 1 petang insyaAllah. Para hadirin boleh hadir awal untuk solat zuhur berjemaah sebelum majlis dimulakan. Uh, kesemua sesi ceramah dilangsungkan dalam bahasa Melayu sepenuhnya. Uh, okay, uh, Saya kira ini peluang terbaik untuk anak-anak kita belajar bahasa Melayu juga uh, Selain daripada untuk mempraktikkan uh, pembelajaran mereka di di kelas-kelas bahasa Melayu ya. Yeah. Namun bagaimanapun jika ada di kalangan kita yang tidak faham bahasa Melayu uh, ataupun tak faham apa-apa istilah yang datuk gunakan boleh tanya orang-orang yang lebih senior insya-Allah. Dia akan boleh terjemahkan dan boleh translate ke dalam bahasa yang lebih mudah difahami insya-Allah. Uh, ceramah esok terbahagi kepada dua tajuk uh, pada sesi pertama tajuk yang dipilih ialah Akhidat Islamiah asas pembentukan ummah yang berjaya pada sesi kedua tajuknya ialah sejarah perkembangan empat mazhab fiqh uh, diikuti dengan sesi soal jawab pada sesi malam ini tidak ada soal jawab kerana ingin memberi peluang kepada semua hadirin sekalian bertemu secara peribadi dengan Datuk Dr. Mazza untuk bertanyakan soalan selepas ini. Namun bagaimanapun saya difahamkan akan diadakan majlis soal jawab khusus pada Sabtu 10 Disember di tempat yang akan ditentukan kelak. Pihak Jawatan Kuasa Program akan memaklumkan perkembangan melalui media WhatsApp dan juga Facebook Kampung Utara Melbourne, Insya Allah. Uh, jadi usah bimbang jika ada terlalu banyak soalan-soalan uh, kepada Datuk Dr. Mazhar pada malam ini yang tidak terjawab kerana tuan-tuan dan puan-puan masih berpeluang untuk bertanya pada keesokan harinya uh, lusa dan majlis khas pada 10 Disember Insyaallah. Jadi sesi ceramah kedua tentang sejarah empat mazhab esok terbahagi kepada dua bahagian yang akan bersambung pada hari Ahad pada waktu dan tempat yang sama di sini juga. Jadi sesi soal jawab lanjutan akan berlangsung sejurus sesudah itu Insyaallah. Uh, saya dimaklumkan bahawa anak-anak muda kita daripada Umair dan Safia Menganjurkan jualan amal untuk aktiviti summer camp uh, Mereka dengan menjual aiskrim Malaysia Ataupun orang Singapura panggil uh, air batu pelbagai perisa okay. uh, Goreng pisang, uh, kuih Melayu dan pencuci mulut uh, Yang pelbagai lah pada keesokan harinya insyaAllah uh, Jadi terdapat juga jualan kopi Uh, oleh Umair yang sedang berlangsung sekarang di luar sana. Uh, jadi bersamalah kita sokong jualan amalan ini dengan membawa gold coin 1 dan 2 dolar uh, sebanyak yang mungkin pada keesokan harinya serta mendapatkan kopi masing-masing uh, di gerai Umair sekarang. Uh, sumbangan peribadi untuk tabung mereka juga sangatlah dialu-alukan. Terima kasih. bagi okay, pihak majlis ingin menjemput seluruh warga uh, kum dan komuniti Melayu berjiran yang lain untuk turut serta di dalam program-program uh, yang telah disusun sepanjang hujung minggu ini. Uh, semoga kita sama-sama mendapat manfaat uh, daripada apa yang disampaikan insya-Allah. Saya ingin menjemput seluruh hadirin pada malam ini untuk tidak melepaskan peluang berbual dengan lebih dekat dan beramah mesra dengan tetamu kita, Datuk Dr. Mazhar dan warga komuniti sekalian sambil menjamu selera dengan hidangan yang disediakan di luar sana. InsyaAllah. Jadi majlis ini kita tangguhkan dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-As. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي حسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته